perempuan lawan ni suka dah komplain macam-macam. Eh, lupa pula bagi salam. Tak yang pejudge kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tama nak tadi? Ha, nak berhijrah ni rasa susah sangat. Tak apa, Lin pernah sampai to that stage dan Lin faham. Maka lahirlah buku yang tak berapa nak di. Acah-acah dik. Saya tak seksis. Laki pun boleh baca. Bye. Assalamualaikum.